Assalamualaikum dan selamat pagi. So, welcome back to channel. So, let's go straight to coin market review untuk hari ini. So, review untuk sesi pagi. Pergi, okey. Tuan, tuan coin market cap. So, untuk review untuk total market, sudah kita beli untuk ke market cap total. Right, so kat atas kita tengok untuk pagi ni. Market cap total transaction 2.2 trillion, then volume increase sikit lah. Selalu kalau tu tengok, kalau 20 year open selalu dalam 200 billion tu billion ya, ayat juta billion tu dalam 200 billion sekarang. Untuk hari ni dalam 300 billion tu increase sikit lah. So dominant PC pun masih lingkungan bawah dekat 40, but do expected BTC akan jatuh bawah daripada 40 lah. I mean dalam worst case kalau boleh pergi 35, I mean bad, good untuk apa dah, good untuk all coin lah. So kalau expected BTC akan jatuh sikit gaya ni, nanti dia akan tunjuk lah dekat chart kenapa tu cakap expected harga BTC akan jatuh lagi. So kita tengok untuk review untuk coin yang lain, kita tengok kat sini. Right, so BTC dropping semalam crash daripada 54 ke paling lowest ke 46. So antara semalam dengan pagi ini price dalam range dalam 49 ke 50. So kalau untuk 24 hours daripada kejatuhan semalam baru boleh recover dalam 4.16% lah. So Ethereum pun baru recover 0.53%. Binance semalam recover dalam $600 sekarang. Ada pagi tadi tu tengok ada sikit news sebab IRS dalam apa tengah investigate Binance punya platform lah, untuk macam laundry money ke apa kan. So macam dah semalam kita ada news pasal Elon Musk Tesla tak receive payment coin Bitcoin, kan Binance pula hari ni. So expected memang hari ni pun akan jadi apa bleeding lah, semua akan bleeding lah hari ni. So Dogecoin gain balik dalam 24 hour untuk 26% daripada high peak price. Dia pernah cah lah 0.7, so drop balik 0.5. so Dogecoin stabil dekat 0.5 lah, average 0.5. so Cardano lah guys, sesatunya coin yang buat high baru yang coin lain semua bleeding, Cardano je buat ni. Sebab tu tengok kalau dekat Coinbase ni, kalau dekat tu punya chart, Cardano lebih kurang $2 lebih. So ada hari ni dia stabil 1.9. so kita tengok lah macam mana atas ni, tu punya target adalah 2.2. so dua harap Cardano akan stabil lah dalam $2 ke atas. Sebab portfolio tu kadang-kadang ada dalam 20% lah untuk total investment. So SRP daripada top kita tengok itu sampai 1.4, 1.5 dan drop balik sampai 1.3, and then rasa sikit lagi dia akan drop lagi sikit dalam 1.2, kemudian baru akan buat bounce balik lah untuk cecah. So expected untuk break tu punya resistance adalah 1.8 lah. So kena ingat untuk kali ni semua coin, all coin dah break all time high. SRP belum, sebab all time high SRP lah dekat 3.3. so banyak lagi peluang untuk SRP, dan tengok dah dia punya apa dia punya perkembangan dalam apa isu mahkamah tu lah. So rasa itu juga akan cover untuk coin market. So go straight to apa ni chart lah. So ini kan, ini chart adalah BTC sejak dalam daily. So macam sebelum ni macam dulu terangkan market price berada dalam falling wedge. Bila falling wedge macam adalah bullish pattern, expected price akan bermain di kawasan ni, kawasan antara lower trend line to upper trend line. So expected kita untuk falling wedge adalah 68% 68%
untuk dia break ke atas. So bila bullish lah, ini bullish bullish pattern lah. So expected tu adalah untuk hari ni, kalau sebenarnya nak tengok tadi last last candle lah tutup dalam candle candle red red candle, tapi tetapi candle tutup dalam hijau lah. Ni kita tengok kat sini. Right, last candle yang panjang ni. Okey, sebenarnya tu berharap kalau bangun tadi pukul 8 tu tengok tadi, pukul 8 tu dah tengok dia dah merah sebenarnya, tapi close dekat pukul 8 ngam-ngam dia jadi hijau balik. So kenapa tu macam aku nak worry sikit lah kalau hijau ni, kenapa? Sebab tak kira aku tunjuk. Okey, so kita tengok kenapa tu macam agak risau lah bila dia hijau. Sebab apa? Okey, kita tengok ke last punya previous ni lah tu. Kalau kita tengok kat sini kan, okay, even kalau chat tutup dalam dalam mean kita ambil yang ni. Okey. Okey, kalau chat tutup dalam hijau, ini dalam hijau tapi dalam keadaan price tengah turun. So potential maknanya price akan turun sikit lagi sebelum dia buat bounce. So memang kalau kita tengok ni memang betul-betullah dengan berkenalah dengan kita punya pattern dan kita punya price punya movement lah. So kalau hijau, so expected tu adalah dia akan turun sikit lagi ke price ni. So yang macam mana yang review untuk last tu cakap semalam ialah possible lah drive, possible untuk price turun lagi ke bawah lah. So price akan petik kan, dua akan terbawa dalam 42 atau 43 lah. So and then price nak tunjuk kita pun pergerakan dia pun memang hala ke sikit bawah lagi. So mean akan kalau itu berlaku memang ni lah, dia punya support tengah ni memang tak valid. So kita akan pakai support yang paling paling kuat lah kat bawah ni. So expected price akan turun dalam 43, kemudian boleh barulah buat bounce balik ke atas untuk 68, untuk 68% target ke atas. Ini break lah. So untuk untuk BTC dia akan tengok ini. So expected untuk hari ni punya price ataupun mungkin dalam habis minggu ni, ni lah expected harga akan turun sikit lagi lah dalam bawah, sampai dalam 42 ataupun 43 lah top, lowest 43 lah tu, antara antara tu lah, antara tu antara line lah. Kita tengok macam mana price respect untuk line ni dan support ni lah. So kat sini adalah bounce nanti lah. So itu je untuk BTC. So kita akan pergi untuk Ethereum. Alright, so ni daily Ethereum. So macam tu cakap review untuk semalam, price bound dalam kawasan ni, support dan resistance yang tu buat ni. So, kalau ni daily mungkin tak nampak, so kita pergi ke 4 hours. Okay, ni 4 hours. So macam mana kita tengok price respect antara dua dua ni lah, dua Fibonacci, dua Fibonacci line lah. So antara ni kita tengok yang atas high high to lower low. So, kita tengok kena kita ada support resistance. Kemudian kalau dari bawah dia ambil daripada ni good base ni. Kalau daily kita nampak yang ni ialah okay, kita akan tunjuk di daily. Kalau kat daily kita akan nampak ada lebih merah lah yang ini. Kalau mungkin zoom, boleh zoom sikit ke yang ni. Untuk yang ni, so ambil lower yang ni lah, lower ini untuk sebagai base untuk tarik Fibonacci lah. So di situ akan tarik di bawah, tarik di atas tu, so, kita dapat lah untuk support support yang ni lah, untuk yang kita monitor dalam waktu yang singkat ni lah. Tu kita tengok price baik pada macam tu cakap, di atas ni ialah garisan dia punya Fibonacci 4.2 daripada last, memang daripada harga Ethereum naik daripada 2000 lebih. Untuk monitor harga tu dalam 1002, daripada 2000 dia turun ke 1002, kemudian dia buat 1002 tu adalah correction deep. And then so, kalau siapa dah dapat beli kat situ memang memang cunah dia punya portfolio, daripada 1002 terus naik kepada 4000. Then kalau dia tengah mencari deep untuk Ethereum, so ni maybe peluang untuk dip lah. So expected tu price akan jatuh lagi bawah kalau yang kita cakap tadi BTC possible akan buat 42% 42K lagi di price BTC akan drop ke 43K. So kalau itu yang terjadi memang kita tengok lah
Ethereum pun akan jatuh ke support ni lah. So support yang paling kuat lah zon baru ni. Kenapa tu cakap bawah ni support paling kuat? So tu aku tunjukkan kenapa. Untuk dia lebih untuk nampak senang ke daily one lah. So kat sini, alright, so yang ni boleh delete tu, tu punya review lah lama maknanya. Okay, so untuk Fibonacci lower, paling lower ialah kat sini. Tuan boleh ambil lower sini dekat apin lah. Lower height tu higher height. Tu lower height, higher height akan bagi kita golden packet kat kawasan yang kuning lah. Sebab tu tanda ini. Alah, ini masa tu cakap tadi harga dalam 1,002 area sini dan naik tu ke 4,000. So itulah satu kenaikan yang tinggi lah. Kenaikan yang tinggi kita tengok lah. Lalunya price akan pull back balik ke golden packet lah. So expected price akan turun daripada top ke bawah lepas ini. So memang dalam expected, so dalam 20% 25% tu, kalau betul dia jadi ialah 30%. So kat sini adalah potential untuk masuk lah. So Zupa memang mencari entry baru untuk Ethereum, untuk holding. So kat sini lah expected akan tu cari dalam price lebih kurang 3,000. Dalam 3,000 adalah price yang dia orang tunggulah untuk menambah collection, untuk menambah aset lah, aset dalam Ethereum untuk pegangan yang lama lah. So itu untuk Ethereum, dan kita mungkin boleh cover untuk BNB juga sebab BNB tengah hot sekarang ni. Hot main ni sebab ada isu dengan apa, mereka punya government IRS, itulah IRS dia investigate lah. So kalau tengok macam mana berlaku dekat ASRP harga 3.3 bila ada isu dengan mahkamah, dan price berjunam lah. Sekarang baru ASRP baru nak recover 1.5 tu pun masih belum sampai 50% recovery. Belum sampai 50% recovery. Untuk target dia akan auto high lah, all time high untuk SRP. Itu untuk Binance. Tengok price macam mana, telah membuat yang garis hisan hijau ni. Kalau siapa dapat, kalau tak dapat mungkin zoom, boleh zoom sikit. Baik, so garis hisan hijau ni adalah all time high, all time high untuk BNB. So SP lebih kurang dalam 692 lah dolar. So kerana price bounce balik di dalam inilah, di dalam dalam kawasan mining box lah. Bagi tu sebelum ni tu ada buat box support dan resistance kat mana. Kini yang atas ni adalah resistance dan support, dan price dah pun break resistance ini bermaksud price dalam keadaan bullish lah. So, tapi kita tengok untuk ada berita tentang RSO, price kembali bounce balik ke dalam kawasan box lah, kata dalam box, tapi price masih belum break lah. Tu mungkin tu boleh zoom untuk lebih jelas. Baik, so bound dan break resistant, kemudian kita tengok lah, boleh banyak dapat apa ni support lah. Berapa date ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang ketujuh. Dua saya yang ni disebabkan ni lah. So ini yang untuk hari ni punya candle baru buka beberapa minit je, ikan baru buka je. So ini untuk yang semalam lah. So berita tentang IRS dalam BNB dalam siatan IRS tu, harga price bawah pun dah balik lah. So ini expected price akan jatuh lagi lah. Untuk kalau tu cakap kalau BTC jatuh daripada 49 ke 43 di garisan support, last support untuk Bitcoin, so kita akan nampak lah semua coin akan jatuh lah. So macam mana kita tengok ke Ethereum dan BNB pun possible dia akan drop balik ke guys ni lah, ke support lama. Kemudian sekiranya support resistance ni tak berjaya untuk menjadi support, so kita akan dapat resistance baru lah. So expected resistance adalah daripada higher high to lower low. Lower tu main dekat support ni lah. So kita akan expected kita akan dapat resistance baru dekat sini lah. Tapi kita ni masih belum boleh dipakai lagi sebab masih belum price, masih belum ni lah, sampai ke resistance lah. So kalau resistance resistance yang ada kat atas ni dah boleh kita buang lah. So sebab dia dah tak valid untuk kita pakai. So untuk BNB, expected untuk BNB apa yang akan berlaku. So go to ADA. So ni ADA adalah ni lah pengubat untuk dua punya portfolio. Yang lain semua bleeding, tapi walaupun dalam bleeding still total dua punya investment still 18% profit lah untuk total investment. So untuk dalam ADA, so macam Zul cakap semalam,
Macam awal awal-awal tadi, price sebenarnya dah pergi lebih pada 2 okeylah. Sebenarnya kat sini price dah lebih pergi pada 2 2 dolar lebih lah. I mean dah dah cecah 2 dolar 2.5 sen. Okey, dalam 2 2 2 dolar 5 sen. Tu kerana price daily semalam dah tutup dekat around 1.92. So kerana price dah merah tu, macam tu cakap dekat BT tadi, dalam price menuju ke atas dan kita dapat small ni lah, small rate ini, so expected tu lah rate ni akan tak lah, tak banyak movement untuk ada untuk hari ni expected zone. So next day mungkin baru kita tengok satu lagi ni lah, satu lagi candle, green candle yang akan ke atas dan sampai target tu lah untuk 2 point, lebih kurang dalam 2.2. tapi ini kita ingat inilah yang price betul-betul sedang bermain di kawasan arah ya, gunakan zoom kit. Ok, kalau nampak line untuk cap mengganggu dia punya drawing tu. Ok, mungkin zoom balik. Ok, kalau tengok kat sini price betul-betul sedang ni ya, bermain dekat kawasan purple. So purple ni siapa nak tahu, inilah 1.6 Fibonacci daripada resistance atas ni. So masih ada lagi satu, jika hari ni price boleh break. Alright, so kalau hari ni price boleh boleh break 1.6, so expected tu adalah 2 point Fibonacci 2 point ni lah, 2.6, di mana price tu lah 2.5 dolar, 2.6 dolar. So tengok lah macam mana movement Cardano. So macam tu cakap, mungkin sedikit pullback ataupun tengoklah macam mana Cardano punya price reaction kalau apa nama BTC jatuh. So semalam kalau kita tengok masa BTC jatuh pun ada satu rate candle, bukan banyak pun, sedikit je. So expected kalau in case kalau betul jadi juga BTC jatuh untuk hari ni dalam 43k, tu kita tengoklah sedikit merah lah kuasa ini, tu mungkin bounce balik ke all time high, kemudian mungkin akan buatlah break 1.6, kemudian mungkin ada menuju ke 2.6. So untuk ada, so kita akan pergi untuk SRP sebab tu pun ada pegangan sama sama jumlah dengan untuk ada juga 20 per, dalam 20% untuk SRP tu punya total portfolio. So SP untuk daily, so kita tengok macam inilah yang Zo buat sebelum ni, di mana kita ada falling wedge. Ini macam tu cakap lah, mungkin ada ada macam tu tengok, inilah falling wedge, ada mungkin kita tengah tengok jadi channel. So either lah kat mana yang kena atas masing-masing punya cara untuk menilai lah. Zul tu akan nilai ni bagai falling wedge, falling wedge itu channel pun boleh, sebab tu Zul punya price target ni agak tinggi kat atas, sebabkan Zul ambil price bawah ni lower low terayat. So so price sekarang berada dalam kawasan bot lah, support resistance tu masih dalam wait and see lah, dia punya mode wait and see. Tapi kita tengok macam mana price dah daripada support bounce ke resistance dan bermain di kawasan resistance, kemudian tak berjaya untuk break resistance, price kembali ke bawah lah. So kita tengok macam mana price paling lowest pergi ialah 1.1.1 lah. So maksudnya saya cakap tadi bergantung pada price sekarang ni, price bermain di kawasan kawasan support resistance. Sekarang ni price dia betul di tengah lah, di tengah support resistance. So tak tahu price nak ke mana, so kita hanya mampu menunggu lah. Kalau price bounce balik ke support, so ada potential untuk buy, and then kita hopefully price akan support dapat defend price dan kemudian bounce balik ke resistance dan break resistance lah. So itulah expected untuk apa ni SRP. So tak banyak yang kita boleh tengok kat SP, just kadang tunggu dan lihat, sebab price sedang berada dalam kawasan box support dan resistance. Okay, so mungkin tu akan cover sikit sikit last last chart, iaitu Shiba Inu. So tengok dekat Malaysia kan, dekat ni dekat Malaysia, bukan dekat Malaysia lah, dekat seluruh dunia itu Shiba Shiba kan, sebab kata Shiba killer of the ni lah, Shiba or killer Doge killer. Right, so Shiba baru je list list dalam Binance. So dalam apa ni, 1, 2, 3, 4, so masuk hari ni adalah hari kelima lah, tak sampai seminggu lagi.
So ini mungkin tak banyak data, tapi kita akan pergi untuk ke hour sendiri. Kita tengok rasa hour ni mungkin banyak lagi data. Okey, hour ni banyak lagi data. So untuk yang ni maknanya, kalau tak silap ada sedikit perbezaan, I mean ada gap lah, ada gap between dekat exchange HUB ya, tak pandai nak sedut HUB dengan Binance. So ada sikit exchange mana Binance masuk dekat Binance harga dia tinggi sikit, tapi dekat HUB maknanya price tu maknanya tak dekat, tak kat sini pun dia ada macam bawah sikit macam Bitcoin tu lah, ada gap, ada gap lah. So kalau yang ni tak banyak kita boleh buat, tapi kita boleh monitor lebih kurang macam ni lah. Kalau ikut Zul, akan ambil lower lows, so pergi ke candle paling high harga pernah dia pergi. So kita tengok situ satu draw ni lah, ambil support. So kalau kita tengok kan right, nampak tak okay, ni tu nampak Right, so support kita sekarang ni dekat sini. Kalau ikutkan apa yang data yang kita dapat dekat yang chart yang dia bagilah dalam masa 5 hari ni, ni yang kita dapat. So kita tengok macam mana price buat daripada start buka pergi ayah dan turun balik lah. So kita tengok dah break support dan bermain di kawasan bawah support lah. So expected mungkin price boleh turun lagi. So kalau kita tengok tadi, expect price akan turun kat mana, jadi kita tengok sini. Kalau ni lah satu lowest, juga entry back balik. Lepas tu kalau lowest sikit lagi, kalau boleh jatuh dekat ini 1.6, 1.2 ataupun 1.6, 1.2, 1.6. Kalau 1.6 tu dah negatif kan, 1.6 tu negatif. So expected main dalam kawasan ni lah, antara 1 ataupun 1.2. Kalau mungkin boleh turun lagi dalam 1.2 mungkin, kita tak tahu sebab dia bawah, bawah support. Bawah support kita expected price akan jatuh bawah lah. So hopefully boleh recover nak naik ke atas. So kat mana resistance, last resistance tu, so kita boleh ambil kat sini lah. So kita draw pada Fibonacci pada high high tu, lower low. Okay, so ni kita boleh dapat dia punya ni lah, resistance. Tu kita akan ubah colour, sebenarnya so, sikit nak tengok tak tak berpina mata kita nak tengok. Right, so ini adalah resistance, resistance untuk chat Shiba Inu. Right, so kita tengok adakah price mampu untuk break kembali ke dalam box dengan break support, kemudian ke resistance ataupun ke break. So sebenarnya sebab ni memang coin baru, so expected dia akan buat sideway lah, sideway yang panjang lah lalunya. Tapi kita tengok lah macam mana ni lah pergerakan dia, mungkin dia akan buat sideway masuk balik dalam box, buat sideway naik turun. So kita tak pasti macam mana. So kalau untuk long term ni semua boleh just put a small amount money, maybe kalau ada 100 ke $1 ke, kalau $1 dah dalam 400, dalam 440 kan, RM420. So dalam RM500 Malaysia, masuk jalan ni dan lupakan je, hujung tahun tengok macam mana dia punya pergi kan, ataupun bolehlah monitor kan. So untuk investment boleh, baguslah untuk masuk sebab awal lagi. So make sure lah yang duit investment yang dah masuk tu, tak kisahlah untuk loss. So prepare lah. So macam tu, dua pesan setiap kali tu punya video, make sure portfolio anda adalah dalam 50% dalam bentuk Bitcoin, dan 50% lagi anda boleh pecahkan ke all coin lah. So macam Zul, 50% dalam bentuk Bitcoin total investment, dan 50% lagi dalam bentuk all coin lah. So coin-coin yang Zul ada adalah Bitcoin, so dalam lain adalah BN, ADA dengan XRP adalah dalam 20%. So lain adalah kena ikut lah BNB, Ethereum, ada Doge pun ada, DOT ada, to be chain, Chili, Harmony, DEN pun ada tu beli brand. Shiba Inu pun tu ada beli, dan tu investment lah tu beli, dan don't forget tu lah tu, tapi tu akan monitor lah by, apa, day by day dia punya chart macam mana lah. Ok guys, saya itu saja pada untuk video review untuk pagi ni. So kita jumpa untuk malam nanti untuk review sebelah malam, untuk penutup untuk hari ni. Dan kita tengoklah price reaction. So expected price akan sedikit bleeding. So hopefully tak berlaku, hopefully tak berlaku price Bitcoin terus buat comeback untuk support dan buat break lah, break yang kita tunggu-tunggu, yang break falling wedge 68% breakout ke atas. So guys, itu saja untuk review pagi ni. Kalau rasa macam video TA tu lah membantu, please like, comment, and see you again tonight guys. Alright, assalamualaikum, see you again. Everybody get your fucking hands up.